Hello pretty people, welcome back to my YouTube channel. Hai, saya Namirah. Selain ni YouTube channel saya Namirah, korang tengok kan Namirah berubah. Okay, buat tenang. Saya sedang bertenang sebab saya sedang memikirkan bajet nak buat baju untuk pergi ke dinner ni. So Mira dapat invitation daripada kawan Mira untuk join dia punya dinner company dia yang bertemakan Melayu klasik. Aduh, sakit kepala. Sebab saya adalah orang yang suka ikut tema. Dan yang mana kalau tak ikut tema tu saya rasa macam keluar asing lah dekat event tu nanti. So, memandangkan Melayu klasik. Kalau nak sewa, mahal. Saya dah lah tengah broke sekarang ni sebab baru balik daripada Istanbul. Jadi, solution yang Mira dapat fikirkan adalah buat sendiri. Buat sendiri sekarang ni mungkin Mira akan DIY je baju yang Mira ada. Tapi Mira nak DIY skirt mermaid. Yang mana korang, Mira rasa kalau korang tengok tutorial ni, korang boleh buat juga untuk korang punya skirt hari raya nanti, which is mermaid skirt daripada kain batik. Sebab Mira pun teringat Mira selongkak almari Mira semalam, saya jumpa kain batik brand Rafili yang saya beli. Dan saya tak buat apa-apa lagi. So terima kasih Allah sebab memudahkan saya, yang mana menolong saya untuk berjimat cermat lah. Okay, korang stay tuned. Jen. So here a little drama from me to you. Boleh lari kono nak cari barang sebab nak menjahit kan. Yelah korang, to be honest, Mira memang suka menjahit dan design-design fashion ni. Korang tengok sendiri lah kat Mira punya IG. Follow sekarang IG Namirah Sketches. Kat situ banyak tau fashion yang cantik-cantik untuk korang buat reference. Okay, kita back kepada story kita ni. Ni kalau mak nampak ni saya letak barang rata-rata ni, memang habis ketua sampah lah barang-barang tu ceritanya. Okay, memandangkan saya ni busy like menteri kan. So tak sempat lah guys nak menjahit ni semua. Tapi disebabkan saya terlalu desperate untuk buat pakaian ke dinner ni, jadi saya haruslah DIY sendiri. Okay, dah jumpa. Right, jom ke next step. Korang tengok, Ketan suka mainkan perasaan aku. Cukuplah perasaanku sudah dipermainkan oleh manusia yang bernama lelaki. Drama. Okay, seterusnya mari kita buat pattern bodies first. Ini pattern untuk kain mermaid. Okay, korang tengok ni adalah teknik ukuran pinggul anda. Kalau tak ada orang tolong ukur kan, buat sendiri ya. Dalam hidup ni tak semestinya semua orang akan tolong kita. Yang penting kita kena tolong diri kita dulu. Okay, kenapa kena buat pattern dulu sebelum potong kain? Sebab ni akan membantu korang supaya tidak berlaku sebarang kesilapan semasa memotong kain nanti. Macam tu juga dalam kehidupan kita ni. Sebelum kita buat apa-apa, kita kena ada perancangan. Kalau tak jadi nanti, itu atas kuasa Allah. Yang penting kita dah cuba. Inilah kain batiknya. Kain batik Rafili. Seriously cantik korang. Kain cotton, lembut, dan yang penting design dia cantik gila, modern and klasik. Baiklah anak-anak, kita ke langkah seterusnya, iaitu memotong kain. Sebelum itu, clearkan dulu tempat anda supaya anda dapat melakukan kerja anda dengan hati yang tenang. Okay, jadi memandangkan kain batik kan, dah semestilah dia dah dia dah jahit dah kat tepi tu. So this is kain batik yang dah bercantum. Okay, jadi untuk kita buat jadi kain mermaid yang kita custom sendiri, kita kena potong dulu tepi tu supaya memudahkan kita untuk potong mengikut pattern yang Mira buat tadi. Mesti korang terfikirkan, alah untunglah pandai jahit, boleh lah nak buat skirt sendiri. Kalau kita orang ni tak pandai jahit ni, buat macam mana? Nak kena beli jugalah ceritanya. Tak pun, pakai je lah apa yang ada. Sis, bawa bertenang. Okay, benda ni lah juga yang Mira fikir masa sebelum Mira belajar fashion. Okay, Mira jenis suka tengok Pinterest.
Lepas tu suka tengok movie yang pakaian princess-princess yang cantik-cantik tu. So Mira nak sangat beli baju tu dan I can't afford. Tahu kan macam mana harganya dress princess-princess, baju cantik ni berlabuci macam artis pakai tu. Mahal kan. So in order untuk dapat benda tu, Mira pergi belajar fashion di college community. Sebab apa? Sebab ni lah. Sebab supaya Mira dapat buat sendiri pakaian Mira tak afford. Bukanlah nak cakap selamanya kau takkan afford untuk dapat baju tu. Cumanya think logic guys. Bila je korang nak pakai dress fancy-fancy macam tu kalau bukan waktu ada event ataupun wedding day kan. So kat sini Mira nak galakkan sesiapa yang minat sangat dalam bidang fashion. Kalau korang ada waktu yang terluang, tolonglah belajar menjahit walaupun hanya melalui YouTube ataupun Google. At least korang ada skill menjahit tu, so that manalah tahu korang nak cuba buat baju raya korang sendiri ataupun at least a simple craft untuk korang punya home decor ke kan. Who knows? Aku dah macam cikgu-cikgu yang nak mengajar anak-anak murid kan. As you can see, Mira repeat the same things lah daripada step yang awal tu untuk potong kain. Dan ni Mira peniti kan supaya nampaklah gambaran macam tu bila dah siap pakai nanti. Ni baru belah hadapan tau, supaya korang boleh nampak gambaran macam mana bila skirt tu dah siap nanti. So ni Mira jahit. Okay, cantumkan semua kedua-dua belah hadapan dan belakang. Jangan lupa jahit zip sekali. Okay guys, yang ni Mira ukur untuk Mira tambah horsehair kat belah bawah tu. Nak bagi nampak efek kepuk-kepuk, comel-comel, kembang-kembang macam tu. Ni cara nak jahit horsehair tu. Korang kena letak dekat atas kain ni belah hadapan tau. Ni belah hadapan. Korang tengok dulu, jangan salah faham kenapa Mira jahit belah depan. Sebab selalu korang tengok hasilnya dah jadi belah belakang kan. Tengok dulu Mira jahit keliling sampai habis. Lepas tu Mira cantumkan part yang tak bercantum ni. Tindih je dekat kain tu. Lepas tu korang lipat tau. Lipat nampak je macam ni. Bila dah lipat macam ni, barulah korang jahit balik bahagian atas tu keliling kain juga. Begitulah dalam kehidupan. Jangan mudah salah faham kalau tak tengok sampai habis. By the way, korang dah tengok dah video klip lagu Datuk Seri Vida yang baru ni? Aku ikhlaskan lah kelas kau. Apa yang korang faham pada video klip tu? Cuba kau cerita sikit kat Mira. Kalau Mira cerita Mira faham deep tau, tak habis video ni nanti. Okay guys, macam ni lah dah jadi. Nampak tak skirt mermaid ku? Okay, jap. Mira kena test dulu pakai heels Mira ni. Kalau tak nanti sengkak bulat huduh jadinya kan. So okay, nice. Macam ni lah, tak singkat sangat, dia just nice je. So boleh lah move. Korang nampak kan efek horsehair tu, dia jadi kepuk-kepuk macam tu. Daripada skirt korang yang kucuk tu bila dia kembang. Alright guys, kan Mira cakap tadi Mira nak DIY je baju apa yang Mira ada. So Mira jumpa baju biru ni. Dia macam pattern peplum, tapi half peplum, belakang peplum, depan dia macam kating kebaya. Okay, baju ni Mira beli kat Kenanga tau, Kenanga Mall. It's actually one set, tapi kain dia Mira tak suka, so Mira nak pakai yang baju je. Macam kosong kan. Okay, I have to do something about this. So guys, selepas Mira mengenal pasti apa masalah yang perlu Mira selesaikan ini adalah Mira akan tambah selendang batik dekat situ. And also adalah juga tambahan-tambahan lain. Mungkin Mira akan jahit manik. Itu Mira akan figure out. Sebabnya Mira tak ada manik right now. So mungkin Mira akan pergi kedai manik untuk cari manik-manik belian yang cantik-cantik. Ataupun tengoklah, tiba-tiba rajin nak pergi beli manik kan. Tapi kalau anda stres, bolehlah lepak di tasik kejap sambil buat sebuah langkah gitu demi kurangkan lemak-lemak di badan. Okay, now Mira dah ada kat kedai jahit. Perkenalkan, toke kedai. Macam biasalah orang perempuan, dia selain masuk dalam mall,
Ada kat sini juga syurga bagi mereka, gitu kata ni. Tak dapat beli batu belian yang betul, batu manik-manik di kedai jahit pun amat menarik perhatian mereka. Okay, so finally Mira beli batu manik kristal tampal ni, dan Mira letak dekat bahagian bawah baju, also kat lengan. Simple-simple je. Kan korang ada satu masalah, Mira tak pandai contour. Kalau Mira contour, hidung Mira sengit lah, tak jadi shade lah. So this is my cara Mira make up lah. Kalau salah korang jangan complain, please jangan complain. Okay lah, tapi insyaAllah Mira akan belajar contour. Korang contour ni cantik kan kalau contour kan, tapi tak pandai contour. So this is cara Mira. Okay guys, Mira mungkin akan letak highlight, lepas tu Mira akan spray. Okay, then kita done. Okay, korang stay tune kejap lagi. Dah siap lagi Okay, let's get ready. Okay, yang ni adalah aksesori yang Mira memang ada dalam simpanan Mira. Mira beli kat kenanga. Okay, and bag tu from Shopee. Mengemukan tiba air Princess Namirah. Saya tak sangka I did it. Boleh siapkan baju DIY ni dalam masa 2 hari. Okay lah, at least dapat siapkan skirts and touch up sikit baju yang ada kan. You know, dia ada sedikit sentuhan modern dari segi peplum tu. Long story short, Mira sebenarnya tak suka baju ni. Sebab mula waktu Mira beli kat kenanga tu, Mira rasa macam Mira nampak gemuk and ketot macam tu lah bila pakai. Tapi bila Mira dah matching dengan mermaid skirt ni, Mira rasa macam cantik, kenalah dengan tema malam ni. Okay guys, mini love satu. That's all from me. Thank you for watching, and don't forget to subscribe, like and comment. Jangan lupa untuk sentiasa happykan diri awak. Sebab bila awak happy, awak bahagia, awak nampak cantik dan confident. Bye.